Tengah mana orang di kampung kau ya? Kamang ngawal kau ya? Iko pulang di Kamboja. Iko kecil orang pulang di rantau kau banyak aja piti wak. Kau lagi live kau lagi nonton Gamparang di Kamboja. Cari si sagon nyerang ke kedai. Coba minjam piti ya. Iko kau nak dapat kau diceritakan pagi di rantau kau kayak. Gue selek senanya. Ikan terus lapau nih. Masalah si sagun ko proyeknya banyak mah. Proyek mambiat tok. Palapu gadang. Atau dicari sugang. Kawan dicari sugang. Banyak piti baca kemari cari lah wehnya orang rumah dikaji deh. Tua mah ya. Sarang ngatok. Sambuh tok di kakangnya. Banyak Kadang proyek baca banyak piti kemarin salah ya orang. Lagi lancar je proyek nggak ngatok. Pola tunggu banyak. Sementara lewat beli Innova Reborn lagi. Punda kayak cubu juang. Mantau antah kama nemu itu kan Mamparang kini gua. Lalu tembak di roket. Alam gawa pulang kini gua mako. Berata aja tisunya gua. Wah, cincin lagi wah. Banyak. Sehat ya. Panjang mu aja belum bilang. Bagaimana Pak? Sehat yo. Ali kalau dibantu Ali sehat tapi Iyo ya. masalah hepeng-hepeng ayo kurang sehat. Berarti yo. Lah sehat lumayan lah. Tangan cucu duit ya. Banyak proyek ya. Nah iya. Orang di kampung pada dia tahu mah. Awak di Kamboja kan serang parang patan tempiang wah benar roket. Masa yo? Iya. Unde sebentar benar yang ngecek ru. Ajo ke pulang. Guru yo nak pulang dia. Apa kecian Pak ya? Indah ndak pakai kecian dah. Dia tak kana mungkin dia. Ajo mengantau jauh orang parang sinan mah. Iya. Meroket jatuh kira meroket ke iya. Enggak, untung tambah untung stay. Untung tambah. Iya. Pulang lain atalo rantau sekolah. Iya ya. Tahu sahur kampung tak kagak cari kampung wale kemah. Iya ja. Jadi masuk. Balam buat apa cai Innova Reborn ci ya. Ayo ya. Iya. Maya lah. Enggak payah lo setiap cucu-cucu tangannya dogi. Oh ya, kok tinggal lo lapau yo. Lapau tinggal. Lapau. Balik. Alun cair lah. Lampai lagi nama kok. Alun cair tapi kalau cair Innova Reborn je ambil. Akitis tu jo. Tapi pulangan tahu mah. Unde awak de payah itu ko pulang kampung ko mako ko dah aco ko. Waca sagon tengah rawa kat lancar proyek atau tengah rawa tunggu pulang tuik kami. Tujuan babang kasih ini ko maka kamari ko kaman jalan pikirin cenah ko mah. Proyek itu alai lancar, Allah tunggu banyak aku tapi pembeli Innova Rebornnya sekali bongkar. Ndak tu lagi bongkar roh. Bongkar tunggu 3 truk loh. 3 truk. Ko kan lampia tuh 3 truk. Ko setiap lain ko. Ikut 3 kabeh kok jo. Kalau 3 truk tuh tinggi. Pakai untuk memodal lah mengalihkan truk. Abeko lah deh. Sudah habis maghrib lah deh. Maghrib sebelum maghrib lah. Sebelum maghrib lah. Sebelum maghrib kok deh. Kemana jo? Yuk, jadi tujuan kami mana? Iya kemana mananya? Kecewa aja senang aja di rantau lah, buatnya paspor kira emang ngasih aja pulang kan? Tah manga mengantau yo. Tahu apa ya di rantau, macam rumah aja wala ngantau aja biti ke mah. Iya kabau gang parang sini nih yo. Mayu parang gang, Kamboja yo Thailand tuh. Oh iya ya. Thailand tuh senelek kan tapi mas senelek kan timur sempiang lah. Ancaro kita kawak kali jo. Ayo. Nah, cucu sangan. Apa piti apa cucu jo? Kau nanya nada. Abeko deh. Mau tunggu kah? Tunggu lekang lo. Lekang kok. Nanti deh. Oh, di lapau minor tuh. Iya lapau tuh deh. Ayo awak pos ayo wasan suruh setiap lo. Ayo aja. Entah awak lagu je. Miskin tu pada awak mantau lah. Awak dah menyusun daun rumahnya pak piti jo lah. Ikut mengantau lah Kamboja ke je. Meminjam piti tu awak pulang Ndak awak dah meminjam ke tu. Weh dah meminjam awak. Nak tak balik dah mu itu. Aduh je. Antara beku lah dipinjam ni piti ko ibu lo kadang celik ulang entah jo kapal pisang antah jo roket tu tambang kami ko. Ancak jo roket tak awak boleh dipancang dapat je piti ya. Tu roket tu tu. Mati buat tu mah tu. Tak kagu je celik jo tu se cebuyong tu. Ayo tu mah ibu celik dia ambil lah page lo ditransfer je lah piti. Piti cash nak lo dor ha. Dia pay pelang cek lo. Jin. Tu nak cuba siapa ko. Bila lo pulang ada nya merantau ke? Unde. Ikolah kacaya dengannya. Bisa-bisa kau bansai lo pulang aku ndak.
calik adanya. Oh, indah iyo ko dah. Yang sibak ko. Deh, di Cibo lah video call kawan yang Kamboja tu nyerang. Ba alaman di sinan ko lah. Kalau alaman na mungkin di kampung saya di bayi balik lo. Di video call lo, sontah. Halo. Apa kabar sehat? Alai, di kampung kalau di kampung awak ada lagi dari Kamboja di kampung kau mah kau tu menanyo kabar ke kawan kau mah, ba kabar di Kamboja tu. Hah? Lalu selesai parang alai. Onde. Iya, tu kawan ba nak balik dah. Balik lah. Oh. Oh jadi itu atau nyonya coba kalau laman awak bae barengke lihat awak paspor awak lihat barengke awak Kamboja tu. Ya. Oh, wah, bawa gue bilang pulang. Ini sehat yang? Dari Kamboja bana buyang. Dia nak kau. Awak petang iyo pula di Kamboja mah. Payah di Kamboja mengko awak pulang kemarin yang. Payah di Kamboja tu, mangau orang Kamboja tu kepayahan. Indak mencelik koran cabian yang dah. Ada patang lah ya, dia mencari. Cuman orang main tembak-tembak, anan ditembak anan tu. Kecil unyang main tembak iya barah. Kau cina tembak anak. Bom je petang roket tu je ke samping awak mang gari hewa. Nampak dan bentuk kamu lepas marcinnya. Nah, dor asli tu mah. Kalau di TV tu kena bomnya asli kadang tu. Takah tu loh di nanto. Iya. Awak aja di tu pulang rumah tu. Kena usah leh lah. Cak sinan cuman dek orang parang tu dah jadi. Apa leh nanto? Galeh wa paku pucuk panci. Alai. Gue yang katan judian. Laku benar nanto. Sarang laku mana mah katan judian tu. Jadi orang parang tak gila tu. Dia awak dia kau awak lalu gue kau meninggal awak. Di malo kalau orang parang ko na gue ka menembak roket. Abasuan na. Masuan Jadi tembak itu lah. Onde-onde na do buat do. Onde-onde pertemu tiba di Kamboja tu kalau onde-ondenya. Cuman laku kecilan jadi kalau makan onde kan dibiadi ada aja. Dibiadi ada aja. Wah iya kan dibiadi tu yang dibiadi kan. Biadi anu ko ya. Ya boleh Jawi tu mah. Itu dibiadi namun laku onde na tu kau jual laku benan Paku kumpah. Paku tu sanu atau pon dari kampung atau dari piaman mana di kirim mereka ke Kamboja tu sarang aduh supir yang di Sikowa laku mana tu paku kata judian balik paling laku mana. Jadi gini bah tahu buyang na kumbah bah ko nak banuan dinan. Kumbah tu kata-kata lidah hai kece. Mangko itu. Tu mengko doa bae pulang awak kau nak parang yang nak pulang-pulang awak doa. Kan parang. Keadaan sianu tu gini. Sebentar kau nak video call baru awak video call emang kece. Namu ada kawan ya di kampung lah dulu tahan di kampung lu gitu kan. Masalah kan masih parang gitu kan. Tunggu di kampung awak. Benar lah mereka awak lemah awak tanya. Tadi awak depan yang awak rencana awak ke mereka. Itu pedek gini tu mana? Anak pedek. Bantu ali pedek tapi sisaku tipihnya. Kalau dicari kalau anu bantu ayo banau. Menyala ya. Menyala banau. Namu orang pulang di rantau pun yang kalau orang pulang di rantau kau hitam kuliah mah putih harusnya. An patagot tiba di Korea mah tu suap pulang lihat. Korea pi. Korea pi yang dia nu petang ko mah. Itulah pulang. Nya nga lo awak de payah awak konda awak gian yang telanjonya. Awak de payah lo iko jo kok kilo-kilo beli tadi ya. Tadi je sagon awak kajian berapa mah sagon sehat ni sagon tu nak inyo de bulan patang je nak. Ala dapat de 150 juta. Bulan petang ya dia. Itulah cerita awak tengah tadi kan awak kajian apa nanya? Gale kalau orang dong karisiak pergi ke Mekah. Pergi ke Mekah. Kalau inyo ndak mengagang tu nya. No sebenarnya mereka mana yang bakal kata merek kade orang ya. Berkat yakin. Nah, itu sebenarnya. Buyuan dek salah di nantu. Yakinnya lain nantu orang parangnya mah. Karena buyuan dia tembak ada. Ada apa tanya sianu tu ke buyuan. Ya, muarnya orang Thailand tu je mah. Pekerja-pekerja yang di Thailand tinggal di Kamboja tu disuruh ada pemerintahnya balik ke Thailand daripada mati. Awak dari orang Thailand do orang Indonesia betul. Meninggal ya. Pangah meninggal welan tu karantina mau orang Indonesia ke karantina. Kapan dia ngancele kapan dia kuat saya lupa lo wak. Di ujung ayat itu anti bom anti peluru tu malah lupa wak. Kau nak tahan je asinannya. Tu sagon baca regon ya. Kau depan yang awagon bukannya bawa piti pulang dari Kamboja kau aja. Kalau lah buyang lepas ini dapat sagon tu lah cocok tu mah. Si sagon tu je nak. We kamu beli tu kecil lagi. Ya tu terengah dah wak. Terengah dah wak kamu beli tu.
Tu Yo ko nak piti di pasituan aja lah 1 juta. Ulah pak Jangan ni lo itu mang ko salang pitie we kecea beko lah sore mas gua tunggu sore mau bubue sekolah babi pikir li mau segon nyalang ko coba kan kalau dia pe awak mengalih kami mudo coba kalau dia pe kau ndak nang mengalih mudo kami mudo ka ingkin tu banan lah sio cuma. tu kapa bona Ya, yang kerja ke pawe kan sedang awi mana nembak nu. ndak nan jele mah kami mudo tu biasanya kami mudo ko kan banyak hari Thailand. Ya. Jadi Thailand juga Kamboja kok lagi parang. Iya. Jadi di stopnya pengiriman kelapa muda ke Kamboja. Gue dikirim cincin tuh akadnya kan tapi lo Thailand deh tuh. Takui lah, baik nak takui lo. Coba dikecana iko ko dari anu mantan anu. Oh, koran jauh nak kedataan ko dia buyon si badan ku ko mahal aja. Ayo yang udah tuh dah. Ya. Pansul keluar lo, baca tiga segon tuh lah. Kok ada setelah aku doa kok salam jangan gini kok. Wah, kapayan nu lo ma ado sanu manu. Ya. Sanu ka ma. Sanu, iya. Awas sanu tuh nak sebut lo doa begini lah. Ilah. Ini yang. Oh bila deh. Terus sore yang jalan lama ya. Hah? Kau nak naik kau? Kepai kamar lo kau? Kagu sih kau. Weh, baa buah pinang dan gini ko. Iko ko baa kada pitih dan ko. Cie tangkainya ha. Wala kacai adanya ko. Iya. Mangan ya kau? Iko masak buah pinang takah ko ha. Bilo kada pitih dia ko. Bila kau dapat piti, tunggulah kadang lu labek buang. Cali ko ha. Iko je buah lah tersumbua. Masak di iko nak tersumbua buah dah. Iko malapai buah siko. Terus iko macam buah ni tangga pelapai baru buah. Ada tu lah. Mana? Kakak pay depe Sibuyong tadi. Sibuyong bersobat tadi. Sagon apa sebut ka? Apa panjang loh. Cik pinjam dah lalu. Pinjam piti loh Minjam pitih. Yo, pulang dia. Pucuk di mana ugang tembak? Oh, ugang parang-parang tu maha. Oh. Di kecilnya di nawe no ada dua sekolah. Dua. Iya di dalam banda ko lah hawa. Iya, indah be. Mangkuet lah. Iyo. Inyo kamba awe emang cantik aku ha. Akete awak lah mengecek sagon. Awak ke meminjam pitih. Yo mah. Dapat gitu dah. Ibu lo ada patang ko je ke cewek ke dibom ke palu Masa kamu dari bom meninggalnya? Mau emang ngecek mah. Bom tu je. Tombol je sekadang gornya enggak? Indah dia nu patang ko nampak dan di kapal lo ke keluarnya. Iyo. Dah bawa orang dah. Luar dah. Takut ya tapi lagi pulang. Jadi baik cak dipinjam piti. Iya ibu ada antar juga kaki ke mai guys. Awak itu era yang mah. Antar juga kapal pisang era lu aku banda aja lah iya lu ha. Jo aku lina jo kapal pisang lu pulang aja ni. Banda dah iya lu. Gagu je nya ada kojo roket tu jo mau numpang endak. Tiba di siko Itu gua yang mah. Masalah dia mau pinjam piti pulang gua buat daerah. Iyo kalau di niangnya sagona. Salang aja. Kalau itu patang koma ada dan pitis tetap aku dia pinjam mana. Jujur Alah ini serius kau yang tahu je mah. Awak ko cerita ni no parepon gua apa daun susun gua mah bakang-kakang. Kalau jodoh patang koli na baba ado ala dan nagia mam. Dua nantam pitis sebanyak ko na aji tambah sebanyak ko Alin na wadro ka? Oh, bekur kicol ko. Ya. Di ko pili na parepon ko. Baca ro Indah ka we jujur gang itu mah. Paling jujur mana itu mah. Yo masalah sentali sore ketibulu rumah tadi janjian mah. We ada anu pulang dari anu tu dia apa itu nya dia tapaso tu. Udah tapaso tu. Oh dia ni sentali tibu mah beko apolo ko aju tu. Tunggu dulu sini nih sagar. We ke rumah kita. Yo kakak delakang. Oh tak Oh sini lu coba. Ada kau mencari buah pinang ko masa takah ko buah pinangnya. Sentali tembak dia. Seliak ko. Afrika ko. Seliak ko. Seliak ko. Wah. Ikut ciak kan ya? Dan ciak lain tak dah. Oh iya ya. Oh tidak. Awak tunggu ya deh. Deh. Lah.
Awak pergi pulang lah. Payahna nasibnya. Dia kerepet salah sagon kau tuh. Kau gagu lo pinjaman kawaknya. Bantuin nak diganti lah kau. Oh no. Malai. Iko lawak dalam tanah lagi. Patang nak tunggu menyak lawak kau dah. Kayang aja ya. Dalam tanah lawak lagi ya. Wah menungguan tabiat kau kayang biar dapat lawak bisa lonton untuk pembeli kuat aja kan. Tiada lawak kau. Garundang namanya apa alamnya. Cacubin. Aku lo pantau wah. Nanti boy sagun di kedai gitu tuh. Salang lah beliau capek lo bergerak awan tuh bos sahwa. Caliat lah kedai itu nya. Tuh nanti boy nih kan. Ayolah sore lo janji tadi ya kasanjo tadi mah. Caliat lo. Tidur lepau kau. Lunado bukan lepau sialah ya. Tialah awak janji jadi lepau tu mah awak tunggulah lepau tu duduk. Pasan aja kami mudo ke sinan. Ditunggulah kedai kau ya. Mai sagon tu kecil jam siko cek lah nunggu lo Nggak jadi tiba mai dah. Dia lebih maghrib kau. Udah tu dah. Dipasan lagi kami mudo cek lo. Kedai kau bantu orang kau siko ada jus kami mudo ke kau. Bang kedai. Oh yang kedai. Yo. Apa kami mudo cek yang kedai. Kami mudo. Yo, gue hantar. Ada bungkui dah minum siko. Yo. Okay. Lepeh je awak minum muda kau. Sehat. Malah mau naik tiba kau. Kau iya. Deh, masih banyak. Masih banyak orang kedai. Yalah. Mau pipet orang kedai? Oh iya, gue santai ya. Ambil je pipet yang kedai. Masa iyo? Kece jo pupuk padi awak makan minum air kalau nak pipet guys. Cuma minum bau awaknya menonoh aja sebarang harinya. Tunggulah pipet tu dulu Masa nak pipet kita tanya. Kamu. Lama pipet le kon deh. Lawi ya. Deh. Gue pipet ya. Tu yo tu. Yalah. Mengalawar cilik minum. Yalah. Deh. Makin nunggu sagon kan lepeh jauh deh kong. Wih padi hebat nami muda. Isi serang elok deh. Kayo kami muda rumah kong. Nyam cetek lo. Mas sagon kau. Lama le kau. Bajo. Alah mau nunggu jo. Kau mah. Deh, lau pesan lo iya. Lah sana iya. Lah. Atau cie jo. Awak ada pesan dah? Ya pesan ada. No, nah tadi sagon nanti boleh baca pesan dua. Ala kanyang saya. Bakanyang. Ayo. Ala kanyang. Dia tadi jo sekolah itu. Dia tadi dah. Tadi lah menunggu awak wina soe. Yo awak 20 sini tadi belakang. Ada mau daun balipet tadi tok. Ambil tu iya sawan tak maya. Selalu orang cile sagon lancar usaha. Tapi usaha itu ya macam cita tapi kau beli Nova Rebon. Tapi lah sabui usaha kau aja nih berkat yakin kalau dia yakin nanti itu menjadi awak mah mengecek aja pendeknya ya. Tapi nak yakin doh ya. Nak yakin doh anak pendek dah. Pas pulang kampung. Awak memang mudah itu kang Iya. Kalau menceramah kau memang pandai tapi nak seorang anak pendek yang buat ada. Ayo cari. Itu kan merah jo. Ya. Apa bagajo unjam teh? Ya rencana awak sebanyak tu mah. Yo awak. Kalau lah, bisa kan? Yo cash ndo dah. Cash ada dah. Apa lah deh transfer rekening lah deh. Nado tiket net lah ya dah. Nado dah. Tu panu? Bayar iya? Tanang. Aja bayar. Sagon bayar. Ayo, bayar sagon deh. Deh. Salam nomor rekening jo. Nomor rekening. Tunggu dulu deh. Nomor dana lah nak. Deh, sambung. Di scan lah. Scan. Awak itu mana berguna mana jangan cemeh le pasti awak ganti. Aman tu. Jangan tekui. Kalau awak mah dulu tu je pitine ya nak selang mah. 3 juta 500. Awak ganti 3 juta 900. Kau tambah dia? Tentu dia gelo fee masalah usaha tanggul le lancar karena bonus sama ya. Iya. Awak beku tu berbiar tu. Insyaallah lah ya. Doanya tu lancar. Jangan cemeh le seperempat kali lipat awak gih beko. Tanangnya lah. Kuah. Jangan cemeh aja ragu le lah. Lah masuk dah. Lah ya. Tunggu dulu, dulu di lah. Itu. Tenang lah beko kalau lebih beko dia ada rezeki warsinan wala biang gas perempat lah beko lah. Nah minum lo dah. Awak lah minum lah kenyang. Kau minum sekarang lah. Iya. Ayolah. Lah nama tu.
Iku kami muda saya. lemua Ayo lemua. di Kamboja kami muda dari Thailand kami muda Thailand pun kadang dek saparang go Ah. di stop dek orang di Kamboja tuh parang cecok berdua mah tentu ada lagi kami muda dah. Agak gue entai ko peluru ko parang tuh. Oh, Iya, Berantok kata palu. lama kami muda kalau di kampung go Nah, itu nah. bangin angin di sekolah kana bangin angin ayah aku mayo lama ini kami muda go Ya suh aja. isi ge serang elok mana go cilek ko Yo encak na ya. cibo nak Nak endak aja. nak aku cibo aku nak Kenyang saya. ambil snack ko Nah, endak lah. alah Alah. nah ayolah Awak lah muak makan kami muda ko kampung aja. jalan lampi abi lo iya Iya. lama muda go asli Iya. Basuh je lilin aja. hah Sekali lah basuh no. basuhan sekali lah Ya, basuh go cocok aja sekali tu. bah tu Sagan wak kalau sekali tu. minum je Kalau cocok mah. Minum ke? Ayah dia cocok. Cukup awak korek. Awak pulang. Awak latih yang biar tu awak ni tu pulang walai. anjir lagi nya iya wak banyak salong basuhannya deh ikut tinggalnya kok doa aku kari kuwi iya nak do dah banyak salong basuhannya deh ancan dah basuhannya lah ikut dia minjam piti kan kau berdia lagi ya Allah ya kecil lah kecil lagi nya beko piti le dapat awaknya kecil lah bila elok lah kawak belah apa ilo mau urus dulu nyerang oh api tinggal api lu tinggal aku tebok aku tinggal lah kau hehe jadi jong rantau kami muda hari kali kampung namanya Wah, niang kakak mau yang kah? tapi kau orang kia mah Berkek ke mah? kau eng ke Malay le kau ke Malaysia ya lah cair di sagon di salangnya wah Wah, ngin. nah yo lawak wah cairan piti petang dikirimnya kalau ada nanya ada tiket lagi roh Jadi berkek buyang baca do mengizinkan piti si sak. mangga lu ini bikin nono ni lah aku lah nono ni sebut kena Ya. nah udah itu doang Wah, tu mau aja tu. Sistek wah. Ya, mau kiwannya. dan nono lah Beko kalau bertanya pakitian we sabui je wak masih di Iya. Nuko di kampung. Nah, dia sabui lah. Nah, apa pilo lah. lah. Can yang kan nulen yang. Hah? Kalau posen nuru dua lama mana ada kalau dikatan judian kan celik lain ni. Awak gini, nah awak kengkin doang yang ini lah. Nah. Kamau eko. Ditepot dia nak masuk roh. Dia dah aktif je le dua. Kamau aku lah. Kamu hilang piti ring ko. Baca rule ko. Nak jadi dia beli otor ko. Ada ke gara batu aja kecil ni ya tu. Onde kamau eko. Kada kicur bentuk eko mah. Menyasar minjam piti ke isu Kau minjam mana-mana lo bentuk kada ganti lo onde. Kamal kada cai wele ko. Kamu lupa i kembali ke Thailand tu itu. Tembak dan berando sedih lagi. Balik ko. Ayo. Indak berbunyi japir lah. Asyik ada. Acar wele ko. Mangga tekan. Awan yang dari mana yang? Dari kadai apa ko tadi mau makan duyan jadi bahasa kan kau buka bawa baju warna Itulah ala panjang ke perlu telepon masuk aja dulu ya buyung tu. Baca gue tu. Sebuyang mah kau. Aja buyung tu mah tapi apa pinjam peti hema. Bara pinjaman. Baga 10 juta nya. Awai ibu jadi EP. Awai payah pulang. Atau pinjam peti. Tapi paketan 1 juta gitunya. Iyo emang mana lo tu tambah celai. Jadi 10 juta. 10 juta dia. Patang we. Munya lalu kapo ko mah ke jalan apa ko nampak emang kuitas. Masa iyo jadi yang gua. Kakak mat. Awak ke Malaysia je kikik lah. Jadi peti pinjam untuk ongkos ke Malaysia kok. Iya. Oleh nak 2 karo ya. Lah kacai. Tu hilang peti wak kok. Tu bilo kada ganti le kok. Dah tahu. Oh, nyai bayo nyo batang dah adoh. Yo kan ba aja dile kok. 5 lo, tapi 1 juta. Kalau 1 juta gian lah. Kau 10 juta. Awak ibu jadi mah pador tembak bulan doa lah mau itu tembak roket. Kuatir lah lay. Awak aja boleh kok. awak dia. Lah tati bro. Hei. Awak aja dile kok. Bentar balik. Telepon. Bukan. Halo. Apa?
Oh di Mas Dede ya berkonten tentang awak tadi dalam daerah kemari tadi ya. Ah, gawang tuh lo buka di belakang untuk kijang kayak awak tak? Lama? Beda lah nah lain. Pailai. Ya, ayah nanti perlu ya. Oh iya, lupa tuh. Perlu nanti perlu itu kira lo kes lo ya. Alah. Mana malah ya selalu lo. Pulang di kantor masa yo kawa alang. Alah. Yo tentang. Hah? Ya minum aja. Minum. Nak pandai sih deh. Nak pandai sih deh dah.